ماشي. Hit lah. Apa star mah? Sniper mah. Headshot. Bukan no ini star eh. Baru. Ha, tu pakai. Tu kan? Yang kau punya ini. Double kill. Dia tu hit ni. Ultra kill. Double kill.
Headshot. Me. Ultra kill. Bocoh lah dia duduk tepi ni. Hai, lama ni. Flag returned. Flag returned. Flag captured. Flag dropped. Grand kill. Headshot. Bodoh dia gimana babi? Alah. Yang berani. Babi tu mana? Babi! Pedih babi yang berani. Gapu babi dia ni.